Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Di Pertua, soalan saya nombor 6. Ya. Sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Di Pertua, terima kasih kepada Yang Mohamad Bacuk. Soalan ini adalah berkenaan dengan hospital Bacuk. Soalan yang spesifik untuk hospital itu. Tuan Di Pertua, projek pembinaan hospital Bacuk berjalan mengikut perancangan seperti yang dijadualkan oleh Kementerian Kesihatan dan Jabatan Kerja Raya sebagai agensi pelaksana. Proses pelawaan tender telah ditutup pada 21 bulan Januari 2016 dan pada masa ini proses penilaian tender sedang dilaksanakan dan surat tujuh terima dijangka pada bulan April 2016. Pelaksanaan projek Hospital Bacuk akan mengambil masa selama 36 bulan dan projek ini jangka siap pada bulan Mei 2019. Dan hospital ini mengandungi 76 katil hospital daerah tanpa pakar. Tapi akan ada pakar yang akan melawat. Dan semua perkhidmatan memang disediakan. Dan saya jangka projek ini akan berjalan lancar. Ya, Yang Mohamad Bacuk. Terima kasih kepada Yang Mohamad Timbalan Menteri yang memberi jawapan dan jaminan, dan hari ini saya rasa lega lah kerana apa yang saya perjuangkan di sini bermula hari pertama berucap di Dewan ini, saya ada sebut pasal pembinaan hospital ini perlu disegerakan. Dan sehingga ada orang kata tak ada kerja lain nak sebut di Parlimen ni, asyik dia sebut pasal hospital Bacuk je. Yang Mohamad Yang Dipertua, kita kalau bersabit dengan kepentingan rakyat ni, 1,000 kali pun kita sanggup sebut. Soalan saya kepada tambahan saya ialah, di antara keperluan di hospital ini saya perhatikan ialah tentang bimbingan keagamaan. Kerana dalam Quran Allah Taala sebut wa idza maridtu fahuwa yashfin. Apabila aku sakit maka Allah lah yang menyembuhkan sakitku. Saya perhatikan berdasarkan juga kepada pengalaman orang sakit dekat hospital ni yang beragama Islam, mereka agak tidak ramai mendirikan solat, sehingga ada kajian menyebut bahawa 80% di kalangan mereka tak mengerjakan solat. Sedangkan bila sakit, kita sangat berharap kepada penyembuhan daripada Allah yang sebenarnya menyembuh. Jadi soalan saya kepada Yang Mohamad Timbalan Menteri, adakah hospital ini juga akan menyediakan servis bimbingan keagamaan sebagaimana yang ada di Hospital USM Kubang Krian? Dia ada satu unit hal ehwal agama Islam yang diletakkan di bawah hospital itu sendiri, bukan yang dipinjam daripada JAKIM pegawai tersebut. Dan kalau ada, saya mencadangkan supaya KKM sudah boleh mulakan untuk buat apa ni, pengambilan staf di bawah KKM sendiri yang ada kemahiran dan kepakaran dalam bidang keagamaan ini. Dan ini lebih penting untuk menjamin kualiti servis keagamaan dan bimbingan kaunseling keagamaan di hospital, dan juga untuk kemajuan kerjaya staf itu. Sekian, terima kasih. Ya, Yang Mohamad Bacuk, lain pakaian hari ini. Macam nak pergi majlis perkahwinan. Saya ingat Bukit Gantam pun boleh berpakaian macam ni juga. Belum sampai masa. Sila. Untuk ikut Tuan Yang Dipertua, belum sampai masa. Ya. Sila, Menteri. Tuan Yang Dipertua, memang perkara ini memang kita beri perhatian serius. Dan saya sendiri telah pun melancarkan program tentang apa nama bimbingan solat di untuk orang sakit ni di hospital. Saya sendiri dah melancarkan di Hospital Sungai Buloh. Saya ingat lagi 2 tahun lepas. Ini program ini berterusan dan banyak dah hospital yang telah letakkan pegawai JAKIM. Tapi untuk kita sendiri sebagai KKM untuk meletakkan pegawai, buat masa ini kita tak boleh pertimbangkan lagi oleh kerana kekangan penjawatan, kekangan kewangan dan sebagainya. Jadi walaupun kita akan teruskan penempatan pegawai JAKIM di hospital kita. Ya, Tuan Ketua. Ya. Yang bangun dulu tadi Kota Baru. Sila, Kota Baru. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Yang Menteri. Bacuk ni sebelah saja Kota Baru. Jadi saya ingin bertanya kepada Yang Menteri. Ini pun soalan yang saya rasa saya sebut sejak daripada mula-mula saya masuk dalam Dewan ini. Iaitu adakah kerajaan bercadang untuk melakukan pemindahan
bangunan Hospital Raja Perempuan Zainab II di Kota Baru, yang mana sebagaimana kita maklum bahawa hospital ini terletak di tengah-tengah bandar yang sibuk dengan lalu lintas dan sebagainya. Dan yang keduanya, ia terletak di kawasan yang di bawah paras banjir. Pada tahun 2014 baru-baru ini, Yang Berhormat Datuk Tua, saya dipahamkan saya ingat ke pinggang di dalam hospital itu sendiri. Dan juga selain daripada itu, hospital Kota Baru ini terletak di sebelah stadium Sultan Muhammad IV, yang mana ketereh boleh sahkan. Sekarang ini ramai benar orang keluar tengok bola ni. Peminat Red Warrior ada, peminat Ku Putih pun ada. Jadi ramai lagi keluar dan menyebabkan tidak sesuai hospital itu terletak di sebelah tempat keramaian seumpama stadium ini. Adakah kerajaan bercadang untuk memindahkan hospital ini ke satu tempat yang lebih sesuai, yang lebih selamat daripada banjir dan juga daripada masalah-masalah lain? Terima kasih banyak. Ya, Menteri, kalau ada maklumat sila. Betul, soalan ini keluar daripada soalan asal. Boleh jawapan betul. Saya boleh jawab sikitlah bahawa sekarang ini belum ada perancangan. Belum ada perancangan untuk nak pindah Hospital Zainab II ini ke tempat yang lain. Betul. Ya, saya jemput Dato' Haji Zainab